What up, guys? Welcome to my channel. I'm a cool with speed. I'm a to be starting a vlog. Alright, sekarang kami menuju nak pergi beli kek, tapi tu lah kami lost, tak tahu tempat. So, tengok lah. Oh, lalu ni kami duduk jual waktu untuk beli kek je. Ya, ramai kan, ni ramai. Alright, tiket dah dapat, Alright, so dia dah dapat tiket, jom kita masuk dalam. Menunjukkan satu posisi yang agresif dengan pantau menerusi recap. Baju dah sampai, tadi aku duduk kat situ. Tak ada usi dah duduk, so sekarang aku dah pergi. Esok ke 8 malam? Pinang lama apa? Thank you for watching. Tunggu next video. Bye.